That is 7% of 34. 4.8. Correct. 4% of 22. 0.88. Correct. 7% of 22. 0.54. Correct. 6% of 61. 3.66. Correct. 6% of 38. 2.28. Correct. 2% of 51. 1.02. Correct. 3% of 35. 1.01. 4% of 25. 1.00. Correct. Good. 3% of 29. 3.7. 0.87. Correct. Very good.